Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Apa kabar anak-anak semua? Salam sehat. Semoga hari ini bersemangat untuk mengikuti pembelajaran PDPR ataupun pengajaran dan pembelajaran dari rumah. Ya, jadi untuk grup ini saya Cikgu Hamrian Nurdin, Guru Pemulihan Khas SK Telisai akan bersama-sama dengan anak-anak untuk subjek Bahasa Melayu dan juga matematik sepanjang PDPR. Begitu juga apabila di sekolah nanti jika ada pembelajaran bersemuka selepas ini. Okey, jadi untuk hari ini kita mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga apa yang cikgu kongsikan, anak-anak akan dapat terima. Okey, cikgu sengaja ambil video pembelajaran ini supaya sekiranya ada anak-anak yang tidak dapat mengikuti pembelajaran pada pagi ini, boleh mengulang semula video ini untuk pembelajaran pada malam hari, esok hari atau seterusnya, ya, supaya lebih faham. Okey, jadi untuk pengenalan seperti yang dimaklumkan oleh Cikgu Bahasa Melayu tahun lepas, Cikgu Leslie, murid-murid yang ada di dalam grup ini yang saya akan sebutkan, yang ada di dalam grup ini mungkin cuma 6 orang. Okey, tapi senarai yang diberikan adalah 10 orang dan nama-nama yang ada di sini adalah Elisa Petani, Christopher Ian, Frankie Lee, Henrian Endrick, Jovan Lucas, Muhammad Ashraf Lukman, Noraihan Ibtisam, Nur Zarisa Fatihah, Nur Hanalisa dan Muhammad Faris Nik Haizam. Okey, jadi nombor telefon yang ada dengan cikgu yang cikgu masukkan di dalam grup WhatsApp ini hanya 6 orang sahaja. Jadi kepada Elisa, Christopher, Frankie Lee dan juga ada dua lagi, Nur Hanalisa dan Muhammad Faris Nik Haizam. Jika ada sesiapa rakan di dalam grup ini yang tahu nombor mereka, tolong berkongsi dengan cikgu, nanti cikgu akan add di dalam grup ini. Okay, jadi untuk pengetahuan ibu bapa semua, okay, pembelajaran cikgu ni santai-santai saja, kita tidak akan mengejar silibus kah, okay? Kita akan belajar sehingga anak-anak faham. Okay, dan kenal apa itu abjad, ya, ataupun huruf besar dan juga huruf kecil. Okey, memandangkan untuk grup ini seperti yang dimaklumkan oleh Cikgu Leslie, okay, anak-anak masih belum mengenal abjad. Jadi di sini kita akan belajar sebelum kita mengenal abjad, kita kenal dulu simbol terlebih dahulu. Ya, okey, jadi ini mungkin ibu bapa boleh baca, iaitu pengenalan simbol untuk huruf. Jadi kita ada belajar 26 huruf untuk abjad, ya, untuk A, B, C sampai Z. Jadi sebelum itu, kalau anak-anak kita tu sukar mengenal huruf, kita akan kenalkan dulu dengan simbol. Okey, kita akan kenalkan dengan simbol untuk setiap huruf. Okey, jadi untuk itu seperti biasa kita ada menyediakan buku latihan kan di rumah untuk anak, dan buku latihan itu ada 3 garis macam begini. Okey, jadi tujuan buku tu ada garisan tu supaya memudahkan anak-anak kita belajar, ya, menulis huruf-huruf. Okey, di atas atau di bawah garisan atau di tengah garisan, ya. Okey. Anak-anak semua ataupun ibu bapa yang bersama anak-anak, okey, kita akan belajar, ini adalah antara simbol huruf, ya, yang dinamakan lompat 1 kaki, lompat 2 kali, okey, lompat 1 kali, lompat 2 kali, okey, lompat sikit ataupun separuh, okey, jongket sikit, tolak atas, tolak tengah, tolak bawah, turun bukit, naik bukit, pangka dan condong. Jadi untuk simbol-simbol ini ada lagi beberapa simbol juga yang telah dinamakan, yaitu tiang tinggi, tiang pendek, tiang bawah, tahi lalat, bulan sabit, perut buncit,
bulat penuh, kaki payung, gelas, anak panah kecil, dan tongkat. Oke, jadi untuk simbol-simbol itu semua kita akan belajar menggunakan buku 3 garis macam begini. Oke. Oke, sekarang kita belajar dulu. Kita kenal dulu tiang tinggi. Oke, contohnya tiang tinggi. Untuk tiang tinggi, kita akan garis, ya. Kita akan garis daripada atas nih hingga ke garis tengah. Oke. Oke, ini yang kita namakan sebagai tiang tinggi. Garisan dari atas ke garis tengah, ya. Oke. Seterusnya kita lihat pula, oke, tiang rendah. Oke, jadi seterusnya, anak-anak semua ataupun ibu bapa yang akan menerangkan kepada anak-anak, ini kita namakan bulan sabit. Dan bulan sabit ini kita tulis di dalam garisan yang pertama nih, di antara garis 1 dengan garis 2 di tengah-tengah. Ini kita namakan sebagai bulan sabit, ya, sebagai bulan sabit. Oke, seterusnya kita lihat pula bulan penuh. Bulan penuh kita akan tulis begini, penuh, oke, di dalam garis 1 dan garis 2. Oke, maksudnya di tengah-tengah, ya. Oke, jadi itu kita panggil, simbol itu kita panggil sebagai bulan penuh. Bulan penuh. Oke. Oke, anak-anak semua ataupun ibu bapa. Oke, seterusnya kita berkenalan pula dengan perut buncit. Dia, oke, kita tulis seperti itu ke depan. Ya, kalau bulan sabit tadi macam begini, kalau ini berlawanan. Perut buncit. Oke. Oke. Oke, nampaknya anak-anak hari ini cikgu akan mengajar cuma 7 simbol saja, yaitu tiang tinggi yang kita garis dari atas ke bawah. Oke. Garisan atas yaitu daripada garisan dari atas menyentuh garisan 1 hingga ke garisan 2. Oke, seterusnya tiang pendek tu daripada garis 1 hingga garis 2 di tengah-tengah, dan seterusnya tiang bawah daripada tengah antara garis 1 dan 2 hingga ke garis 3. Manakala tahi lalat biasanya kita akan tulis di atas garis 1. Seterusnya bulan sabit dia bentuk begini. Oke, seperti bulan sabit. Manakala bulan penuh dia bulat seperti ini dan berada di antara garis 1 dan juga garis 2. Seterusnya, perut buncit kita tulis berlawanan dengan bulan sabit. Oke, kalau bulan sabit dia ke arah ini, kalau perut buncit dia ke arah ini. Oke, jadi hari ini anak-anak semua cuma 7 simbol sahaja yang cikgu ajarkan untuk memudahkan anak-anak semua mengingat bagaimana kita menulis huruf nanti dengan menggunakan simbol-simbol yang cikgu ajarkan pada hari ini. Oke, jadi untuk itu terima kasih. Kita akan bertemu lagi dalam sesi pembelajaran seterusnya. Oke, cikgu harap
Anak-anak boleh mengulang video ini berkali-kali bersama ibu bapa supaya anak-anak lebih mudah kenal, ya, supaya lebih mudah ingat. Okey, selepas kita mengenal semua huruf simbol untuk setiap huruf, kita akan bernyanyi untuk lebih mengingati simbol-simbol ini tadi. Jadi untuk hari ini sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.